wanita yang didakwa membunuh abang tiri kepada pemimpin Korea Utara Kim Jong-un tiba di Mahkamah Tinggi Shah Alam untuk hari kedua sesi akhir pendakwaan. Semalam, Mahkamah Tinggi diberitahu bahawa pihak pendakwaan gagal membuktikan kedua-dua tertuduh mempunyai niat bersama untuk membunuh Kim Chol atau Kim Jong-nam. Siti Aisyah, 25 tahun warga Indonesia, dan Doan Thi Huang, 29 tahun warga Vietnam, kedua-dua didakwa menyapu ejen saraf kimia ke muka Kim Chol di Terminal Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur pada 13 Februari 2017. Namun mereka tidak mengaku bersalah terhadap tuduhan apabila perbicaraan bermula 2 Oktober tahun lalu. Dalam penghujahan akhir semalam, Peguam Goi Sun Seng mewakili Siti Aisyah berkata, anak guamnya tidak pernah dituduh bersama dengan tertuduh kedua iaitu Thi Huang kerana pihak pendakwaan gagal membuktikan mereka mempunyai niat bersama untuk membunuh Kim Chol. Jelas peguamnya, Siti Aisyah dituduh bersama 4 suspek lain yang tidak dinamakan dan masih bebas. Sabit kesalahan, mereka boleh dihukum mati dan pertuduhan dibaca mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.